Idemitsu Septic Guard Technology. Idemitsu IRG-7. For me? Thank you, Idemitsu. Hai orang-orang Kuala Lumpur. Setelah jauh kita mengembara, STL kini berada di Stadium Maba Kuala Lumpur. Hari ini kita nak cari fans yang bertuah untuk dapatkan minyak pelincin Idemitsu. Caranya mudah saja, fans perlu meneka sama ada tim KL, Thunder atau Pina Black Panther yang bakal menang. Set berapa mata yang bakal diperolehi. Let's go. Mama Ridwan. Datang daripada mana? Manjung Perak. KL Thunder. Oh, abang rasa KL Thunder untuk set yang terakhir sekali, berapa poin mata? 21-18. Siapakah pemain yang paling handsome? Adan alias. Sebab dia bekas pemain KL Thunder. Terima kasih, Eddie Mitsu. Mira. Tasha. Okay, semua datang daripada mana? Negeri Sembilan. KL. 15-21. Bismillahirrahmanirrahim. Soalan TV, berapakah 6 darab 7? 42. Wow! Terima kasih, Idemitsu. Muhammad Syafiq Azri, Kuala Lumpur. Saya Kuala Lumpur Thunder. Sebab dia lawan Penang, agak sengit juga. Saya rasa dalam 21-19 dan 22-21. 22-20. Apakah warna bendera wilayah persekutuan Kuala Lumpur? Kuning, biru, merah, putih. Okay, terima kasih Idemitsu bagi beg ni. My name is Latadet Najalun from Johor Tikis. Do you think KL Thunder or Penang Black Panthers will win? Penang and Kelantan. For my opinion, I think KL right now is more confident and they never lose. KL will win. Okay, so how much is the point you think? First set, I think KL will win 21-18. Second set, I think Penang will come back to win. And third set, 21-17. Okay, this is easy for you. Name 5 teams in STL. One is KL Thunder. All right. Johor Tikis. Yes. Malaga Titan. Correct. Two more. Negeri Sembilan. Last one. Penang Black Panther. Correct. You okay. Got it right. Oh. Thank you, Idemitsu. Nizam. Pada KL lah. InsyaAllah saya akan menyokong Penang Black Panther lah. Berasa kan Penang tu akan menang berapa poin dia untuk set yang terakhir? Saya ingat game pun akan sengit lah tu. Ujung-ujung tu mungkin 21-19 kot. Jing. Apakah soalannya? Saya tidak tahu. Eja. Idemitsu secara terbalik. U-S-T-I-M-E-D-I. Hebatlah abang. Terima kasih Idemitsu. Khadijah. Penang 21-7. 21-7? Pasti KL Thunder 7 je kak? Ya. Yeah. Sudah. Tak ada jawab. Ha. Namakan 3 posisi pemain dalam permainan sepak takraw. Tackle. Betul. Killer. Betul. Dengan feeder. Betul. Kak menang satu bag daripada Idemitsu. Terima kasih Idemitsu. Itu saja untuk Idemitsu kali ini. Korang yang kat rumah, jangan sedih-sedih. Sebab korang pun boleh menang beg eksklusif Idemitsu. Ha, scan je QR code tu. Bye.